Ajo. Vas a hablar. Se apaga. Se apaga del lado. Ya no me motivo. Asco de qué, asco de lo. No cala la. Va. Asco cala. Asco de poco. ¿Qué veo con mi mamá? ¿Para qué? Mana, chapani, mana. Bo. Elisa, dengar. Ali, aku cerita. Ini ya, ini. Swap tadi. Ya, mana? Dia dapat power tadi. Power. Second turn, dia main swap. Dek, azek, azek. Eh. Oh, aku Mak. Eh, mak. Kalau sekarang bagi tiga nya. Lima kad dah tahan kan? Yes, baga. Ni, cuman. Aku lagi? Yes. Bad. Jangan bah. Mana warnanya? Bad bah. Dan? Minta, tetap. Sudah dia pakai. What is this? King. Hat King. Ada rasa-rasanya? Lima, yang lima kau bilang. Terus. Jir, kat kau. Bazar. Jir. Fails. Dragon. Pakai dragon pelik-pelik. Kenapa? Coba. Yes. Coba. Tiga. Ayo, Pak Lee. Yeay, Daniel's first queen! Oh, sebelum guys. Aku lagi? Nain. What is that? It's okay. Yep, she. Second queen. Wah, ini. Orang tanya. Get. Zari mana? Aku jadi dia. Balik. Mana mila? Mas apa ni? Oh. Kamu. Sini. Balik. Zari. Ha? Tiga.
What did you? Four. Nine. Yeah, I'm 21. What's up? No. Yes. Tio left jo. Eh? Tio left. Aku ga. Mana dia? Tio left. Nah, dari tadi habis pun ni. Aku kan. Zek aku left lah. Ia cakap. Eh, bisa dulu. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan. Tapi mu lima pula tadi. Sepuluh. Baku. Dia ada sepuluh. Oh, sepuluh. Aku mesti apa? Siapa? Aku. Mana? Aku. Aku mesti apa? Ambil queen. Eh. Yes. Kenapa ni? Ambil lima. Dia ambil ni. Kenapa saya? Lain. Mana satu ibu satu? Lima. Siapa? Siapa? Kau lupa tu tu. Aw, mana dia? Hei, lupa tu apa yang? Naik, sediakan dragon, dragon, go. Ambil, lihat kau ni siapa. Jatuhlah. Betin, betin. Balik ye. Eh, dia dapat. Oi. Kenapa? Ini cat atau dog? Bagus ya. Bagus. Cara memain. Bagus. I want to win. Untuk. Lepas tu, dua, tiga, empat, lima. Kau! Tiga, empat, lima, enam, jo. Pan. Sleep to see Zaha. Kenapa aku? Kenapa aku? Enak. Sorry ya, siapa lagi Muslim? Mas, kau pun punya. Bawa ini. Aku. Aku. Mas, tunggu ni tu. Siapa sih kan? Sudah. Mana? Encik. Belum takut sekali. Baten. Jom. Sama. The next first queen, first win. What? That's a German one.
Rule nga ako. Wala, nanumero ko lang.